Untuk makluman semua ahli yang berhormat, penggubalan rang undang-undang Suruhanjaya Penerbangan Malaysia pembubaran 2024 adalah komitmen kerajaan pada 11 Disember 2019 yang bersetuju secara prinsip supaya Badan Kawal Selia Industri Penerbangan Malaysia digabungkan dan diletakkan di bawah satu entiti di mana Mavcom dibubarkan serta semua fungsi Mavcom dipindahkan kepada pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia ataupun Civil Aviation Authority of Malaysia, CAAM dengan izin. Pelaksanaan rasionalisasi ataupun penggabungan Badan Kawal Selia Industri Penerbangan ini turut melibatkan Akta 771, Akta Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia 2017 dan perundangan yang berkaitan dipinda dan dimasukkan sejajar dengan perkara ini. Kerajaan selanjutnya pada 5 April 2023 bersetuju untuk mengekalkan keputusan kerajaan pada 11 Disember 2019 dan seterusnya pada 5 Jun 2024 bersetuju untuk membentangkan rang Undang-Undang Suruhanjaya Penerbangan Malaysia pembubaran 2024 dan rang Undang-Undang Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia pindaan 2024 dalam syarat kedua perenggan ketiga Parlimen ke-15. Objektif pembujudan Akta 771 adalah untuk menubuhkan Mavcom bagi mengawal selia perkara ekonomi yang berhubungan dengan industri penerbangan awam di Malaysia serta mengadakan peruntukan bagi fungsi dan kuasanya dan perkara yang berkaitan. Dalam hubungan ini, Mavcom telah ditubuhkan secara rasmi pada 1 Mac 2016 di bawah Akta 771 sebagai sebuah suruhanjaya penerbangan bebas yang bertanggungjawab untuk mengawal selia aspek ekonomi dan komersial industri penerbangan awam serta perlindungan hak-hak pengguna penerbangan di Malaysia. Bermatlamat untuk menjadikan industri penerbangan negara berdaya maju dari segi komersial, berorientasikan pengguna dan bertaya tahan. Penggabungan ini bertujuan untuk mengurangkan karina birokrasi dan mempertingkatkan kecekapan sistem penyampaian perkhidmatan penerbangan awam terutamanya dalam perkhidmatan pelesenan. Penggabungan Mavcom dan CAAM kelak tidak lagi akan memerlukan dua badan kawal selia berasingan. Mekanisme tunggal ini juga digunapakai di kebanyakan negara yang mengendali sektor pengangkutan udara utama dunia seperti Amerika Syarikat, United Kingdom, Jerman, Singapura dan China. Penggabungan ini juga akan dapat mengoptimumkan penggunaan sumber manusia dan kewangan sedia ada di samping meningkatkan kecekapan tadbir urus dan sistem penyampaian perkhidmatan. Pelaksanaan pembubaran Mavcom melalui rang undang-undang yang dilaksanakan secara komprehensif melalui sesi libat urus bersama dengan pihak-pihak berkepentingan seperti CAAM, Mavcom, Jabatan Perguam Negara, Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Kementerian Kewangan dan Kementerian Ekonomi. Perkara ini saya akan perincikan semasa pembentangan rang undang-undang Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia pindaan 2024.